Galaksi Andromeda adalah galaksi besar paling dekat dengan Bima Sakti dan merupakan salah satu daripada beberapa galaksi yang dapat dilihat tanpa bantuan dari bumi. Ia terletak sejauh 2.4 juta tahun cahaya, berbentuk lingkaran dan berdiameter 260,000 tahun cahaya. Untuk menziarahi galaksi ini, seorang angkasawan memerlukan 4.5 bilion tahun menggunakan spacecraft untuk sampai ke galaksi ini. Satu misi paling mustahil untuk dilakukan, kecuali dengan bantuan lubang cacing atau wormhole. Dijangka dalam 4.5 bilion tahun lagi, galaksi Andromeda dan Bima Sakti akan bertembung dan hasilnya menjadi sebuah galaksi raksasa elliptical. Apa yang lebih menakutkan, pertemuan ini akan melibatkan 3 penjuru galaksi termasuk galaksi Triangulum, dan kemusnahan yang akan berlaku akan menandakan kemusnahan dahsyat kepada kehidupan di galaksi Bima Sakti. Oleh kerana ia adalah galaksi lingkaran yang terdekat dengan kita, ahli falak menggunakan galaksi Andromeda untuk memahami asal-usul dan evolusi galaksi. Galaksi Andromeda dikatakan sedang bergerak pantas ke arah Bima Sakti dengan jarak sekitar 100 hingga 140 km sesaat. Galaksi Andromeda mempunyai nukleus berganda yang sangat padat. Gambar ini merupakan imej sebenar yang dirakam dari teleskop Hubble NASA pada tahun 1991. Ia bukan hanya mempunyai gugusan bintang besar tepat di pusatnya, tetapi juga mempunyai sekurang-kurangnya satu lubang hitam gergasi yang tersembunyi di terasnya. Saintis berpendapat berlakunya pertemuan antara galaksi M32 dan Andromeda beberapa juta tahun dahulu kerana wujudnya cincin debu yang besar sekitar 75,000 tahun cahaya melintasi pusat galaksi. Terdapat sekurang-kurangnya 450 kelompok globula yang mengorbit di dalam dan sekitar galaksi Andromeda. Sebahagian daripada mereka adalah antara globula paling padat yang dapat dilihat. Galaksi Andromeda adalah objek paling jauh yang dapat anda lihat dengan mata kasar. Ia adalah galaksi paling terang di dalam local group dan antara yang terbesar. Pada tahun 1995, dunia astronomi berubah apabila NASA menerusi teleskop Hubble Deep Field menemui jutaan galaksi dan seterusnya merubah perspektif dunia astronomi bahawa saiz alam semesta adalah sangat besar. Tahukah anda galaksi ini mempunyai 1 trilion bintang, manakala Bima Sakti hanya mempunyai sekitar 100 ke 400 bilion bintang? Tahukah anda galaksi Bima Sakti mempunyai sekitar 100 bilion planet dan 700 daripadanya telah disahkan oleh pusat pentadbiran angkasa di beberapa negara di dunia? Tahukah anda berapa jumlah planet di Andromeda? Berkemungkinan 3 kali ganda dari jumlah yang terdapat di Bima Sakti. Salah satu planet yang dijumpai adalah HIP 13044b. Planet ini yang berukuran 1.25 kali lebih besar dari Mushtari, terletak 2300 tahun cahaya dari bumi dan mengorbit bintang di dalam aliran Helmi yang semakin tua dan berjisim kurang dari matahari. Di dalam galaksi Bima Sakti saja terdapat 40 bilion planet yang berpotensi untuk dihuni. Mengapa Allah memilih bumi? Tahukah anda berapa jumlah galaksi di alam semesta ini? Lebih dari 2 trilion galaksi. Saintis menyifatkan jumlah bintang di alam semesta ini lebih banyak dari jumlah butir-butir pasir yang ada di pesisiran pantai dan di bumi ini. Berapa jumlahnya? 7 diikuti 22 sifar di belakangnya menerusi pemerhatian teleskop, iaitu lebih kurang 70 juta trilion bintang. Jika semua hidupan hanya tertumpu di bumi, untuk apa dan siapa planet-planet tersebut dicipta? Apakah fungsi galaksi lain pada manusia? Siapakah yang mendiami galaksi dan planet tersebut jika manusia adalah ciptaan terhebat sekali? Tahukah anda galaksi paling jauh yang pernah direkodkan saintis adalah galaksi MAC S0647JD, iaitu sejauh 13.26 bilion tahun cahaya. Kita hanyalah ibarat satu cincin di padang pasir yang sangat luas.